Phone yang tahan rasak, orang kata lah. Tapi kalau rasak tak? Kalau kita cuba langgar dengan kereta kan? Honor X9B, bosku. Tengok phone Honor ni, okey lagi kan? Quite elok kan? Kita nak langgar dia kat sini. Tengok, boleh on lagi tak? Keluar bekas, Mat. Keluar bekas belakang ni. Bekas tayar ni. Padu lah. Tengok belakang. Okey kan? Smartphone ni bukan smartphone pertama yang mendapat pengiktirafan 5 star overall drop resistant dari New Zealand SGS. Dan dia ada skrin yang sedap kat sini, 6.78 inci jenis AMOLED tau. Jenis AMOLED bukan biasa-biasa. Jenis AMOLED memang cantik lah cerita dia kat sini. Dan dekat bahagian tepi ni pun curve sikit lah. Walaupun curve anda tak perlu risau, setakat sekarang, setakat saya baling, setakat kena apa-apa pun anda boleh tengok tadi kan, lagi tak pecah. Dia ada 1.5K Retina Resolution, 100% BCI P3 dengan 1920Hz PWM Dimming. Bukan biasa-biasa anda tengok dia punya skrin pun dah cantik kat sini, ataupun anda pergi kat luar kan, bawah cahaya matahari anda tengok, tak ada masalah pun. Jadi rekaan dia macam mana kan? Okey, kalau tengok rekaan dia kat bahagian belakang ni, untuk warna oranye ni, okey, kita ada bigger ladder kat bahagian belakang. Mana bila anda pegang, anda akan rasa grip kat sini. Kemudian dia punya bahagian kamera, macam anda pernah tengok dia dekat X9A. Adik dia X9A. Abang dia lah, sebab abang dia keluar dulu kan. X9A tu kat bahagian belakang ni, okey, tak ada lah macam ni, okey. Dia bukanlah bigger ladder. Yang ini untuk harga dia bawah RM1,500, sebenarnya harga dia RM1,499. Yang mana kita anda pegang, anda akan rasa grip. Selain benda tu, dia punya rekaan yang saya suka, iaitu dia tak rasa berat sangat. Dan dia nipis. Nipis tu mungkin anda rasa macam, alah biasa lah kan, phone nipis. Tapi sebenarnya nipis dia luar biasa sebab bateri dia yang besar, 5,800 mAh. Smartphone lain masih lagi berlegar 5,000 mAh kan. Berani-berani pun 5,200 mAh. Come on lah, Honor X9B 5,800 kot. Tambah pula tu, dia nipis pula tu. Ha, bukan bateri yang besar, nipis lagi tu. Dia ada 185 gram kat sini, 7.98mm. Jadi kalau tengok rekaan dia bagus kan, gripping dia bagus, skrin ni pun dah cukup bagus, AMOLED kat sini. Macam mana sebab prestasi dia? Snapdragon 6 Gen 1 kan? Aduh, dengar 6 je macam alah, biasa je ni. Sebenarnya Snapdragon memang memeningkan kita, memeningkan dia punya pembeli, sebab 6 Gen 1 ni kalau nak tahu, dia memang berkuasa. Dia boleh lawan dengan Snapdragon 778G yang pernah keluar sebelum ni tu. Ha, itu saing-saing ni tau. 78G bila kita dengar dengan harga RM1,400, RM1,600, biasalah kan. Tapi kat sini 6 Gen 1 ni lebih berkuasa sebab 778G tu 6 nanometer, yang ini 4 nanometer, lebih power efficient. Hadir juga dengan 20GB RAM, iaitu 12 tambah 8, dan juga 256GB memory dengan jenis RAM LPDDR4X dan juga storan jenis UFS 3.1. Semasa saya gunakan smartphone ni, saya menggunakan update iaitu MagicOS 7.2 dengan Android 13. Mungkin kalau anda pakai MagicOS versi lain, dia akan ada tambah ciri yang lain lah. Dan kalau anda tanya saya grafik gaming ni macam mana kan, setakat saya main game, okey, grafik dia boleh capai tahap-tahap tinggi tau. Kalau anda main Genshin Impact pun anda boleh gunakan highest, tapi saya tak sarankan highest lah sebab frame dia tak apa nak, tak apa nak konsisten sangat lah kat sini kan. Tapi kalau anda guna untuk medium, yes, memang powerful kat sini lah. Saya lebih sarankan anda guna setting macam tu medium. Kalau Mobile Legends tak apa, nak guna high. Dan macam mana pula suhu dia? Okey, suhu dia pun memuaskan kat sini. Setakat saya main, panasnya mungkin boleh mencecah dalam 40 ke 41. Itu paling tinggi saya gunakan grafik lah. Tapi kalau medium macam tu, setakat 38-39 je. Lepon kat bahagian belakang ni bukanlah jenis kaca ke apa, bila anda pegang tu tak rasa panas sangat kat sini kan. Bigger ladder, nipis pula tu. Buat main game kat sini memang puas hati. Kalau rasa kalah, balik je smartphone anda.
satu benda yang kurang sikit kat sini lah. Dia tak ada stereo tau, speaker dia. Dia bawah ni je. Ha, okay. Jadi macam mana dengan ketahanan bateri dia yang boleh katakan 5,800 mAh tu kan? Okay. Mengikut owner lah, apa yang owner cakap, dia boleh tahan 3 hari tau. 3 hari. Tapi saya tak sampai 3 hari lah. Biasalah saya ni suka buat benda-benda yang mix. Kadang-kadang main game, buat media sosial lah apa kan. Alah, macam anda jugalah yang tengah tonton ni kan. Kalau tanya saya, saya dapat dalam 2 hari macam tu lah. Yang mana bagi saya dah memuaskan. Kalau smartphone lain saya guna dalam sehari, kadang-kadang kurang. Dia ada supercharge 35W juga dekat sini. Dalam kotak ni ada tau, dia punya adapter. Ha, bukan guna beli asing-asing. Okay. Ketahanan bateri yang bagus kat sini dengan tak ada apa saja sangat, tapi bagi saya still okey lah kat sini kan. Tambahan dia bukan saja lasak, dia juga ada IP53 rating. Setakat kena percikan air hujan-hujan biasa tu, alah tak ada masalah pun. Celah gigi je smartphone ni. Dan kita nak bicara tentang kamera dia. Macam mana kualiti kamera dia? Kamera utama dia ialah 108MP tau. Macam mana dengan selfie dan sebagainya? Okey. Kalau nak tahu, dia punya tangkapan ni bagus. Kalau nak bagus tu, anda kena dekat pencahayaan yang baik lah. Waktu-waktu dekat padang ke, waktu tengah hari pagi kan, bila nampak cahaya matahari tu, memang akan nampak dia punya tangkapan-tangkapan dia kat sini. Memang cantik kat sini kan. Ditambah dengan colour dia, warna dia yang agak naik kat sini. Mungkin ada noise sikit lah, tapi itu bukan masalah sangat. Lepon dia bukan sebuah mid-range, kita kena tetapkan lah dia punya kualiti dia macam mana. Dan yang saya suka juga dekat night mode dia. Night mode dia walaupun malam kat sini, warna dia still lagi nampak cantik, kemas kat sini dah. Saya tak rasa lah kalau mid-range lain boleh dapat macam ni. Tapi bagi saya memang cukup bagus dah sebenarnya. Anda boleh nilaikan sendiri contoh-contoh yang saya sediakan tu kan. Macam mana kualiti dia kat sini. Bagi saya memuaskan dengan harga RM1,500. Okay. Selfie ni pun agak bagus pada anda yang suka selfie. Cuma selfie dia pastikan anda tak berlakang dengan cahaya lah. Sebab kalau berlakang dengan cahaya, dia punya tangkapan ni memang tak apa nak nice. Dari segi video, kita ada rakaman 1080p. Kita ada rakaman 4K juga kat sini kan. Cuma itulah rakaman video dia, kualiti dia macam mana, best ataupun tidak. Jomlah kita tunjukkan untuk anda. So ini antara contoh rakaman kalau saya berada kat outdoor lah. Jadi anda boleh tengok macam mana. Okay, secara background dia not bad, tapi exposure terhadap cahaya dia agak tinggi lah kat sini. Dan ini bukan rakaman dekat bahagian belakang. Saya berkata dia memang tak ada penstabilan. Okay, memang dia akan bergoyang lah. Tapi kalau duduk saja, dia punya dynamic range dia nampak cantik kat sini kan. Kualiti dia just nice kot. Anda boleh nyatakan lah dekat bahagian komen. Bagi anda yang minat audio, dia sokong Bluetooth 5.1 dengan codec yang dia sokong, iaitu BLE, SBC, AAC dan juga LDAC ataupun LDAC. Dan bagi anda tertanya-tanya keselamatan dia, sebab kena nipis, mustahil lah kalau anda nak ada fingerprint dekat bahagian tepi kan. Macam biasalah, kat bahagian depan lah kita test. 1, 2, 3. Okay. Okay, dia ambil masa sikit. Sekali lagi kita cuba. 1, 2, 3. Okey lah. Boleh lah. Nice juga lah untuk sebuah mid-range kan. Overall pendapat saya sendiri, kalau nak tengok dari segi spek, mungkin anda tertipu lah. Macam Acer Snapdragon 601 tu, ramai yang akan tertipu. Rasa macam, ni kualiti dia punya grafik memang tak apa best kalau nak main game kan. Oh, salah. Dia punya kualiti dia memang bagus kat sini. Dengan RAM dia DDR4, okey, memang... memang nice, laju kat sini, multitasking tak ada masalah pun. Ditambah pula ringan dan juga powerful, bateri pun dah cukup besar kat sini. Okay, Citizen One, nak tahu macam mana dia punya prestasi, anda kena tonton video gaming saya. Saya tunjukkan dekat anda dia punya suhu kan, dia punya grafik, saya cuba dera dia. Okay. Dan kena tanya saya tentang 5G, adalah smartphone ni. Smartphone baru-baru memang dah ada 5G dah, jangan risau lah kan. Kekurangannya mungkin dari segi bagi saya speaker lah. Speaker merupakan kekurangan yang agak besar kat sini. Ha, bukan speaker stereo. Yang lain kamera pun still okey lah bagi saya kan. Tak ada masalah pun, anda boleh tengok contoh-contoh tadi. Apapun kalau anda tak rasa macam nak stereo speaker, anda boleh pakai earbuds je kan. Ia dia jual dengan harga RM1,499 yang saya cakap tadi. Tapi kalau katalah tiba-tiba ada crack, okay. Owner dia ada 365 hari untuk dia cover untuk anda. Kalau ada crack dekat bahagian belakang ataupun dekat bahagian depan, ya ini dekat bahagian belakang susahlah nak crack sebab wiggle leather kan. Kalau nak cari yang lain tu, itu boleh crack lah. Kalau lah kata jadi crack tu, anda pergilah dekat owner dan minta replacement baru. Dapat phone baru kot. Jadi apa pendapat anda pula kan? Saya rasa puas hatilah anda nak baling-baling smartphone ni, tak ada masalah pun. Ya je kan. Tak rasa ataupun anda main game ganas-ganas tu kan. Tak cukup lah, kalah game win streak, lose streak pula 7 kali. Oh, balik. Pendapat anda macam mana? Tinggalkan dekat bahagian bawah. Dan macam biasa, lupa like, subscribe ke share. Terima kasih. Jumpa lagi.
Oke. Still oke kan? Fingerprint. Oke. Tak ada. Hampuk lah, hampuk. Hampuk je.